السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا وإمامنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين wa syuhadani wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa ya arhamarrahimin amma ba'd Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan limpah gunaannya kita diberikan lagi masa, ruang dan kesempatan untuk sama-sama kita meningkatkan keimanan kita, meningkatkan ketakuan kita ke rumah Allah Subhanahu wa taala ini yang mudah-mudahan dengan keberadaan kita di rumah Allah taala ini Allah taala limpahkan lagi keberkatan dalam hidup kita diberikan keafiatan untuk kita diberikan kesihatan untuk kita diberikan lagi ditambahkan lagi segala pintu-pintu kebaikan mudah-mudahan kita dalam rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala tidak kira di mana kita berada sekalipun apatah lagi di rumahnya ini iaitu rumah Allah Subhanahu wa taala di masjid ini. Baik, apa khabar semua sihat? Sihat alhamdulillah. Nama tak bersuara. ini pemain gantian. Patutnya Dr. Suzaidi hari ini tapi dia ada hal tak dapat hadir bersama tuan Ah saya naiklah insya-Allah. Baik, kita sambung balik uh, yang beberapa bulan dulu saya tak ingat nak berapa bulan dulu baik, berkaitan dengan adab dan etika berkaitan di masjid eh? iaitu ketika mana kita berada di dalam masjid eh? semasa kita berada di dalam masjid yang pertamanya iaitulah kita berniat ya, tikaf. itu sudah semestinya masuk saja kita langkahkan kaki ke dalam dewan solat kita pergi dewan solat eh? Dewan Salat utama maka kita pun berniat eh, dengan baca doanya Allahumma ftahli abu wa barahmatika Ya Allah bukakan pintuku pintu bagiku pintu-pintu kebaikan bagi diri aku Yang kita minta supaya apabila kita berada di dalam masjid di rumah Allah Ta'ala ini maka dia dah apa orang kata tune kita punya akal kita tune kita punya niat kita innama al a'malu binniyat diri sesungguhnya aku masuk masjid ni memang nak buat ibadah. So apabila kita dah mind setting kita begitu mana-mana pun macam itulah eh? kita kalau kita nak masuk peperiksaan kita bersedia eh? Kita bersedia buat preparation untuk kita nak masuk peperiksaan. Sama juga kita nak masuk ke masjid. Eh? datang ke rumah Allah Taala So, lain tidak bukan memang kita nak buat ibadah Eh? Sama ada ibadah tu berbentuk solat, berbentuk zikir, berbentuk doa, baca Al-Quran, apa-apa lah, selawat ke atas Nabi SAW dan sebagainya. Betul? Kita nak, apa orang kata, tinggalkan sebentar. Eh, bukan tinggal terus. <Isaiah> bukan tinggal terus, lama-lamanya tidak. Sementara sahaja. Mu'abqatan eh, dalam beberapa waktu sahaja ketika untuk kita betul-betul fokus apabila kita berada dalam masjid ataupun bahasa mudahnya disebut protokol lah. Kan? kita pergi satu majlis ada protokol tu nah, sama juga kita masuk masjid ada protokol protokolnya apa? Ha, tadi masuk dengan doa disusuli dengan kaki kanan dan lepas tu kita berniat ya i'tikaf. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid illa ya, ta'ala. Saja aku beri'tikaf di dalam masjid ini kerana Allah Subhanahu ta'ala. Nah, so dekat situ kita dah tune kita punya apa pemikiran kita, otak kita ini untuk kita beribadah. Betul tak? So istighfar, banyak istighfar, doa kepada Allah Taala dan dengar nanti khatib sampaikan apa uh, khutbah dengan betul-betul kita memberikan perhatian eh, apa yang disampaikan nah, gitu kan, uh, so kita fokus nah, <tuk -tuk> sama kalau kita pergi ke hospital, kita nak tengok orang sakit <tuk -tuk> kalau kita lah kita bukan orang sakit uh, kita <tuk -tuk> menziari orang sakit sama juga kan, nah, ada, ada ada adabnya kan, tak boleh cakap sebarangan kita doakan dia kan uh, kita tanya pun sikit-sikit, jangan tanya, -tanya yang sampai berjela-jela pula ni kenapa sakit macam ni boleh ha kawan <laughs> tu tengah sakit kan bertambah lagi sakit dia okey so begitulah ada protokolnya etikanya adab-adabnya eh, yang perlu kita patuhi tak kira dalam apa sekali pun keadaan di tempat kerja ada etika kita bekerja di sekolah kita kena patuhi peraturan disiplin samalah tu kan bahasa mudahnya protokol itu dan nah, so, apabila kita masuk masjid, masjid maka kita berniat i'tikaf. Kemudian kita menunaikan solat tahiyatul masjid. Ha, nah, eh tahiyatul masjid. Tahiyat itu bermaksud apa? penghormatan, kemuliaan. Maksudnya kita masuk tempat ni bukan tempat sebarangan. Kan? Maksudnya tempat yang eksklusif, tempat yang sangat istimewa. Ha, kan itu masjid. Ya, sebab itu apabila kita pergi ke masjid-masjid surau-surau kita di rumah-rumah kita yang berhampiran ya, kita akan rasa auranya berbeza dengan rumah kita sendiri ha, kita rasa berbeza ya, sebab itu pada zaman khalifah Sayyidina Uthman RA juga ketika itu khalifah Sayyidina Uthman juga apa? giat juga membesarkan, mempercantikkan rumah-rumah Allah Ta'ala ini Uh, supaya apa dia itu ada apa orang kata uh, dia punya uh, kita memuliakan kita meletakkan sesuatu turfa uh, kita meninggikan, eh meninggikan status rumah Allah Taala itu sendiri sebab tu kebanyakan kalau tengok masjid Surau dia berada di tempat yang lebih tinggi daripada kawasan perumahan kebiasaanlah uh, kebiasaannya supaya apa kalau azan tu akan dengar sekeliling kawasan tersebut. Eh dan diibaratkan kalau kita dalam badan kita tubuh badan kita ada jasad. Dalam jasad kita ada hati. Maka masjid ini fungsi dia seperti jantung ataupun hati kepada masyarakat sekeliling. Sekiranya masjid tu diimarahkan dengan sebenar-benarnya maka dia pun sampai pancaran-pancaran-pancaran-pancaran kepada ahli qariah tersebut. Sejauh mana ahli pariah itu mengimarahkan masjid Kita boleh Boleh Apa? Boleh lihat Kita boleh buat pemerhatian Kan? Kita boleh buat observation Okay? Apabila kita pergi satu kawasan Masyarakat dia sangat mengimarahkan masjid Maka penduduk di situ pun semua penduduk yang baik-baik Betul? -baik, Mereka boleh pergi lah Kalau lumpur ke Sebelah mana banyi ke Ceras ke mana kan Yang ramai jemaah dia Kan? kalau solat apa tu zuhur pun dah ramai. Apatah lagi waktu malam maghrib isyak lagi lah ramai. Kan? apa majlis-majlis ilmu penuh. Kan? Kuliah-kuliah ceramah-ceramah dan sebagainya. Pengisian dia tadi. Pengimarahan itu tadi. Eh? maka masyarakat di situ pun dia berlain, berbeza. Kita seronok di situ. Kalau bolehlah kita pindah di situ. Contohnya. kan? <tik> <tik> kalau ada kesempatan lah kan. Ada peluang kan. Lah. Ada ramai juga yang saya jumpa jemaah-jemaah dia sanggup jual rumah lama pergi ke tempat baru sebab apa dekat situ masjid-masjidnya ada imam seronok datang masjid jumpa kawan jumpa jiran kan dia uh, apa menjadi satu fenomena eh, untuk orang kata ialah apa uh, kita mengubah environment eh, sekeliling kita itu dengan masyarakat masyarakat yang baik tu saja kan hidup tenang eh, contoh seremban kan nah, seremban ni antara walaupun dia pekan tapi kita okay, tenang lagi lah <tuh>, kan nak dibandingkan dengan Putrajaya Kuala Lumpur jauh beza lah <tuh>, kan nah, nak pergi saja dah jam eh, contoh macam saya tinggal di Bangi Bukit Mahkota datang ke seremban memang tak jam lah walaupun 35 minit 40 minit kan nah, dia lawan arus kan ha, kalau orang yang bekerja ke KL dari Seremban nak ke KL Allah kan ha, macam isteri saya saja cukup lah daripada Bukit Mahkota nak pergi ke Kajang je 15 km je pagi tadi sejam setengah sejam setengah saya sampai dulu tu. keluar tujuh setengah tadi saya sampai pukul 8 dia setapas setengah tak sampai Nah, ha, itu itu ujian lah maksudnya apa environment yang kita pilih lah kan ya, kerja tu kita tak dapat nasi jalan kan ya, tempat kita mencari rezeki dan sebagainya ya so begitulah ya, kita masuk ke masjid kita tahiyat tahiyatul masjid kita apa memuliakan memberikan penghormatan kepada masjid itu sendiri Eh, ya, dengan solat sunat dua rakaat tahiyatul masjid eh ya. seperti mana disebut dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam an Amri bin Sulaim Az-Zurqi Isma' Abu Qatadah bin Rabi' al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sallam idha dakhala ahadun al-masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn bi al-i'timad bin Sulaim az-Zurqi bahwa beliau mendengar Abu Qatadah bin Rabi' al-Ansari radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alayhi wa bersabda Apabila kamu memasuki masjid, eh, apabila kamu memasuki sebuah masjid, maka janganlah kamu duduk. Ha, masuk masjid, jangan duduk terus. Okay? Hendaklah kamu menunaikan solat dua raka, iaitu ah, solat tahiyyatul masjid. Eh? Ha, kita tunaikan solat tahiyyatul masjid. Eh, hadis ayat Imam Al-Bukhari. Baik. Kemudian adab yang ketiga. Semasa kita berada dalam masjid, duduk dalam keadaan tenang dan merendahkan suara. Maksudnya tidak mengganggu orang lain. Kita fokuskan untuk diri kita. Sebab apa kita tahu, ibadah salat itu adalah hablum minallah. Hubungan kita dengan Allah. Betul? Dia berbentuk ibadah fardiyah. Ibadah fardiyah. Ibadah personal. Individu. Salat kan? Salat ingat. Kita buat hubungan kita itu dengan Allah SWT. Okay, kita menjalinkan hubungan kita so, sama juga duduk di dalam masjid jangan kacau sebelah-sebelah kita <gain> sebab orang sebelah kita nak beribadah ya, yeah, sedang nak beribadah nak fokus yeah, apa yang dia nak buat hari ni, mungkin tadi dia datang daripada rumah dia, daripada pejabat dia dan sebagainya, mungkin dia dah ada dah apa yang dia rancangkan nak buat di masjid aku nanti sampai masjid nak selawat dah 100 kali yeah, dia dah fokus ya yeah. Ya, aku nak beristighfar seratus kali. Contohnya, Kan? Ha, ni masuk panjang sikit Jumaat kan? Ha, kalau Zuhur mungkin tak sempat. <laughs> kan? Ni masuk Jumaat ni ada ruang sikit. Ha, walaupun ada yang sibuk makan, sibuk nak balik. Pejabat balik semua ada urusan dan sebagainya lah. Kan? Kita faham. Ha, tapi kita tinggalkan sekejap untuk kita fokus kepada ibadah kita. Ya. Baik, yang keempat kita adakan majlis berzikir. Nah, okay. Ini dinyatakan di dalam surah An-Nur ayat 6, uh, 36 sehingga ayat 38. Eh? Uh, yang disebutnya fi buyutin adzinallah <tid> yeah, an turfa'a wa yudhkara fi hasmi yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asan. Ya, iaitu di rumah-rumah ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya dimuliakan disebut serta diingatkan nama Allah Ta'ala padanya sebab itu apabila sampai masjid kita kena lebih fokuskan menyebut nama Allah Ta'ala lebih daripada nama selainnya apa maksudnya di situ? banyakkan berzikir zikrullah banyakkan istighfar eh, mengatasi daripada yang lain-lain maksudnya apa? baca Quran tu tak ingat Allah hmm. ya? ya tapi yang lebih utama aula ya prioritinya nah itu ya Demandnya lebih untuk kita zikrullah banyakkan berzikir istighfar dan sebagainya lah. melebihi daripada yang lain boleh baca Quran boleh berselawat boleh berqasidah boleh kan ya? bukan tak boleh boleh ha? tapi lebih banyak kan? Supaya apa? Nak nampakkan bahawa tempat masjid ini eksklusif untuk kita membanyakan dikorban. Eh, sama ada dikerjakan amal ibadah untuk mensucikan dan memuji Allah pada waktu pagi dan juga waktu petang. Maka ibadah itu dikerjakan oleh orang yang tidak dilalaikan oleh yang pertama disebut situ tijarah. Ha, hmm. perniagaan. perniagaan. Okey, perniagaan apa nak dibandingkan dengan situ disebut situ bai'ah. Ha. Okey, rijalul la tulhihim tijaratu wa la bai'un an Dekat situ ada dua. Satu disebut tijarah. Tijarah ni perniagaan. Bai'un jual beli. Apa beza perniagaan dengan jual beli? Sama je sat. <tutu> ada perbezaan. Perbezaannya tijarah itu berbentuk umum segala-gala perniagaan ok, saham perniagaan bayar cukai perniagaan <laughs> kan, macam-macam lah hmm. tetapi lebih spesifik bayong iaitu jual beli eh, berjual beli tidak dibenarkan di dalam masjid kawasan bawah tu tak salah eh. maksudnya di dalam masjid di dalam apa uh, dewan solat dan sebagainya tidak boleh berlakunya transaksi pembelian itu pun ramai juga pada hari ini sambil-sambil duduk dengan aku Shopee. <laughs> Mungkin tawaran tu waktu tu kan datang hari Jumaat 11.11 -11 ke 10.10 ke -10 apa. <laughs> Mungkin lah kan. Ha. Macam mana pula lah transaksi tersebut. Nah, ha. dikira jual beli lah. Bayi on. Ha. sebab itu Allah Ta'ala sebut tu benda yang boleh melalaikan kita. Ha. Boleh. Benda tu dibolehkan kan. Diharuskan. Nah, tapi apabila masuk masjid, ok, berhenti. Stop benda-benda tersebut. Supaya kita fokus untuk beribah, beribadah. Ha, eh, beribadah kepada Allah SWT. Itu sahaja. Ya, yang boleh melalaikan dia daripada mengiati Allah Wa Wa'iqamir salat. Orang yang mendirikan salat. Jadi hubungannya, hablum minallah. Itu hubungan kita, peribadi kita dengan Allah SWT khusyuk kita bacaan kita apa yang kita lafazkan kan nah itu kita sendiri ya, yang tahu kan dah banyak kali kita beribadah kepada Allah taala solat-solat kita solat-solat kita maka mana solat kita yang paling terbaik yang paling khusyuk sekali yang paling kita dekat dengan Allah Subhanahu taala Kan itu yang kita perlu kita perlu tingkatkan, kita perlu tingkatkan, kita perlu perbaiki, perbaiki, perbaiki. InsyaAllah. allah Wa ita izzaka hablum minan nas. Eh, orang yang mengeluarkan zakat. Eh, zakat tidak akan memiskinkan seseorang. Zakat, infak, wakaf dan sebagainya ni tidak akan menjatuh ataupun apa sebut um, uh, jadi orang miskin apa kedana dan sebagainya tak ada hmm. orang yang berzakat yang mengeluarkan ni Masya Allah rezeki dia menimpa sebab dia bagi itu dia faham konteks ayat wa mimma razaqanahum yunfiqun mengeluarkan sebahagian daripada yang kurniaan Allah Subhanahu taala kepada kita untuk untuk orang lain kan kita bagi untuk orang lain maka kita akan mendapat manfaat dan juga bukan sahaja manfaat pada orang ramai tetapi juga pada diri kita dijadikan sebagai apa ni syafaat buat kita nanti di hari akhir dan yang terakhir ya khafuna yauma tataqallabu fihi alqulubu wal yang mereka itu takut akan hari dibolak-balikkan hati mereka dan pandangan-pandangan mereka iaitu hari akhir maksudnya dia faham apa yang dia buat pada hari ini itu akan membawa balasan pada hari akhirat maliki yaumidin dia buat atas dunia akan diberikan pembalasan wa alaysa lil insani illa ma sa apa yang dia usahakan dia akan dapat apa yang dia buat dia akan perolehi pada hari hari akhirat Wallahu wa a'lam. Setakat dulu insyaallah mudah-mudahan Allah taala memberi kita semua rahmat, kasih sayangnya, maghfirah, keampunannya untuk kita semua dipayungi dengan naungan rahmat kasih sayang. Amin ya rabbal alamin. Aku lupa di wa astaghfirullah azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين